Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita bertemu sekali lagi dalam ruangan edisi Ramadan. Dan insya-Allah pada hari ini saya akan berkongsi satu tajuk, yaitu puasa melahirkan orang yang bertakwa. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang dan ruang kepada kita sekali lagi untuk beribadah di dalam bulan Ramadan, dan mudah-mudahan peluang ini kita tidak akan sia-siakan, bahkan kita akan gunakan dengan semaksimal mungkin untuk menempatkan kita sebagai orang yang layak digelar sebagai orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang pertamanya kita pahami dulu apakah yang dimaksudkan dengan takwa. Takwa yaitu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa yang dilarang, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita berbincang mengenai orang yang bertakwa, maka satu kisah yang masyhur yaitu bagaimana apabila Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu bertanya kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu berkaitan dengan takwa. Maka Ubay bin Ka'ab bertanya kepada Sayyidina Umar, apakah engkau pernah melewati jalan yang berduri? Maka Umar menjawab, ya. Maka Ubay bertanya lagi, lalu apa yang engkau lakukan? Maka Umar menjawab, aku akan berusaha keras dan bersungguh-sungguh untuk menghindari duri tersebut daripada terkena kepada tubuh badannya. Maka Ubay bin Ka'ab menjawab, itulah takwa. Maka apabila kita telah memahami maksud takwa, maka kita hendaklah mengatur cara bagaimanakah untuk kita mencapai tahap takwa itu dengan peluang yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan pada ketika ini, pada bulan Ramadan ini. Jadi yang pertamanya, mari kita kenali sifat-sifat orang yang bertakwa sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 2 hingga ayat 4. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Yaitu orang-orang yang beriman kepada yang gaib dan mendirikan solat dan menafkahkan sebahagian daripada harta yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada surah Al-Baqarah itu tadi, orang-orang yang bertakwa itu sifatnya yang pertama, mereka itu beriman kepada perkara-perkara yang gaib, beriman dari sudut ucapan, perbuatan maupun keyakinan di dalam hati, dan mencakupi keimanan itu kepada Allah, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan membuktikan keimanan itu melalui perbuatan. Dan yang keduanya, mendirikan solat. Mendirikan solat itu dengan menyempurnakan rukuk, sujud dengan penuh kekhusyukan, menghadapkan hati kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjaga waktunya, melaksanakan waktu solat itu, melakukan solat dalam waktunya, dan menyempurnakan wuduk serta rukun-rukunnya. Dan yang ketiga adalah menafkahkan sebahagian daripada apa yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yaitu kita menginfakkan daripada harta kita itu dalam bab yang wajib, iaitu mengeluarkan zakat, sama ada zakat fitrah ataupun zakat emas, zakat perniagaan, zakat pendapatan. Kemudian kita mengeluarkan juga sebagian daripada harta bagi yang berkemampuan untuk menginfak kepada amal-amal yang boleh membantu membangunkan ataupun menjaga kebajikan umat-umat Islam yang lain. Dan yang ketiga, membuat amalan sedekah, mengeluarkan sebagian harta untuk sedekah, dan terutamanya sedekah kepada kaum keluarga dan juga kepada saudara-saudara semuslim yang lain. Jadi kesimpulannya,
mengapa kita perlu menjadi orang yang bertakwa, sehingga Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk berpuasa setiap tahun. Maka yang pertamanya adalah ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun, iaitu petunjuk kita bahawa kita mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua, dan mereka mendapat apa yang mereka inginkan dan selamat daripada kejahatan yang mereka hindari, dan yang ketiga, mereka itu beruntung kerana mendapat pahala dan kekal di dalam syurga serta selamat daripada azab api neraka. Jadi, sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, gunakanlah peluang ini dengan semaksimal mungkin untuk kita memperelokkan ibadat puasa kita dengan menjaga niat dan meninggalkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa dan membatalkan pahala puasa. Dan yang kedua, kita membangunkan malam-malam Ramadan itu dengan melaksanakan ibadat solat sunat tarawih dan solat sunat witir, dan melaksanakan tadarus, membaca Al-Quran pada siang hari dan pada malam harinya, dan juga membanyakkan kita untuk bangun tahajud, qiyamul lail, mengambil peluang mudah-mudahan kita dapat menemui malam Lailatul Qadar. Dan yang keempat, kita banyakkan bersedekah, kerana itulah amalan yang membuktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam, mudah-mudahan perkongsian yang sedikit ini memberi manfaat kepada saya sendiri yang bercakap terutamanya, dan juga kepada pendengar yang berada di luar sana. Wallahu alam bissawab.